Mami, mami, somos la pareja. Pagut. Semua pagut dah besar-besar, ha. Nampak tu, koi. Tu, koi. Pagut. Pagut dia dah besar, nampak tu. Nampak tu. Nampak tu, koi. Ini koi, ha. Ini saya punya tank female. Female tank. Female tank. Tu bakal dibeli tu yang belakang. Tu belakang tu bakal dibeli. Tank female saya, tank female saya. Elevensi, elevensi pun perut dah baik lah. Elevensi perut dah baik lah. Dia buat lab pula kan baru. Agak ni. Macam penat, yang penat.